sikit, di bawah Rom Statute ni dia ada double, satu case tu dia boleh dibuat sebagai double handling. Maksudnya sesuatu seseorang tu bukan dia pemimpin dia tu. Sesiapa saja, sesiapa yang boleh buat laporan ke ICC ataupun ke United Nations, kemudian akan dibawa apa tu di bawah Rome Statute ni. Sesiapa saja sebenarnya yang boleh ditangkap. Sesiapa di mana di dalam dunia ni, sesiapa saja boleh ditangkap. Dan kemudian yang paling menyedihkan ya, jika dicas dalam salah satu kesalahan yang dalam artikel ini disebut jenayah berat ataupun the serious criminal, bukan hanya bersalah yang akan di charge ataupun dihukum, malah keluarga the third party are concluded upon any trial shall be apa tu enforced. Bermakna keluarga sekali kena. Maksudnya kalau agung kita di charge, bermakna dengan seluruh keluarga diraja dan juga raja-raja Melayu pun kena. Ha, ini satu. Lagi satu, dia ni tak pakai polis lah. Tak pakai polis. Dia datang sini, dia ada tim dia, terus tangkap, bawa balik. Ha, dia boleh bila-bila ekstradisi di mana saja dalam dunia ni. Dan kemudian, buat kata Datuk tadi, kekebalan. Saya nampak di sini, yang pasal paling penting, paling pokok ni kekebalan. Maksudnya kekebalan perlembagaan persekutuan dan juga kekebalan majlis raja-raja. Ha, dua perkara ni. Jadi lepas ni saya dah beritahu hari tu, kita akan buat satu rasa khas antara NGO dan ahli-ahli parlimen, untuk ahli-ahli parlimen bawa ke parlimen. Dan juga mungkin memorandum akan menyusul lah ke majlis raja-raja. Dan kita minta majlis raja-raja buat satu mesyuarat terkembang untuk membincangkan khas perkara-perkara Rome Statute. Ada apa-apa lagi? So, jawatan kuasa ni bagi coaching kepada ahli parlimen tak? Kita bukan bagi coaching. Bagi feedback kan? Kita bagi kesan. Pasal dia memang tak faham dulu ni. Memang tak faham. Dia tak orang yang cepat pun. Memang tak faham. Tak apa, kita duduk sama-sama. All those lawyers, penasihat undang-undang semua sekali. Highly technical lah. Pasal ahli parlimen ni jangan lupa, mereka ni penggubal undang-undang. Jadi, ahli parlimen kena ambil berat. Those MP mesti concern benda ni. Ketidak, hancur negara. Habis. Tarik satu komen ya. Tun Mahathir ada negur. DMB mengatakan DMB ni bukan wakil rakyat. Tetapi komen semua mengatakan, memang bukan wakil rakyat tetapi raja kepada rakyat. Itu dia nak beritahu Tun Mahathir. Tadi kata setahun selepas diiktiraf ke anggotaan setahun tu sebenarnya kalau kita withdraw, kalau misalnya approval dia dalam masa 2 bulan ni. Tak, selepas jadi ahli, hanya nanti you will decide to withdraw. You saying that? Kalau kita withdraw hari ni, hanya setahun dia boleh mula withdraw. Dia hanya dalam tempoh setahun dia baru dilepaskan. Okay, ada penalti? Ya? Ada penalti ke? Memang ada penalti. Memang ada fine. Siapa nak bayar? Dan last kali kita menyeru, kami seluruh NGO di Malaysia, Sabri Abdullah ni tak jawatan lah. Memang tak berguna, memang tak layak sebagai menteri luar. Bila kita persoalkan lari. Saya cari dia di parlimen semalam, tak ada. Lari. Kemudian tak tahu dia di Istana Negara malam tadi pukul 8:30. Sampai pukul berita keluar pukul 11:30, kemudian dia cakap tak ada kena-mengena. Apa tu lembaga persekutuan, tak ada kena-mengena majlis-majlis. Mana boleh tak ada kena-mengena? Ni saya tegaskan, mana boleh? Mana ada tak ada kena-mengena? Bila melibatkan kedaulatan negara, bila melibatkan majlis raja, kita akan tentang habis-habisan. Itu dia kata kepada kita.